Wih, first time pakai baju hitam. Dah lah pakai baju orang. 5.47, kita dah lambat dah. Work all day? Ha? Always on site. Always on site? Ya. Yeah. Tengah siap-siap. Berapa isi minyak? Wish dah. Hello? Yo, what's good guys? Me and Mandy, welcome back to my vlog. Sekarang pukul 6 suku. Kita orang ramai juga dekat office tengah nak photoshoot untuk collection baru. And again, aku pakai baju ni sebab ni aku rasa favourite aku. Korang belilah kalau korang suka. And now we have Anip yang... Ui, bapak buka Alif si ya? And then ada Wani, Tasha, Min, Din dan Mal. Mal nanti lagi banyak am ke kau kan? Din. Awak. Ini yang babi dah. Kita akan pergi ke empangan air untuk collection ni. Sebab collection ni aku mewakili the nature lah. Sebab ni under false under explore. Something essential explore. This is the logo. Something essential explore. Macam kalau korang tengok vlog semalam, aku tak tahu aku post bila kan. Vlog semalam tu kita orang balik 3.30 pagi. Dan sekarang 6. Kita orang dekat office lah. So aku sempat lah tidur sejam. Wani, you tidur ni? Oh, you sempat kat tidur? Berapa lama? 40 minit. That's enough bro. Kita kan strong. Bukan hardworking. Kita kan hardworking strong. Lepas terbakar ni kita memang mental padu nak mampus. Macam biasa lah, mesti lah. Ada yang sidai. So Mansur tak sampai lagi, Nakiu tak sampai lagi. Diorang lambat. So sepatutnya kita orang pukul 6 gerak. Sekarang dah 6 suku nak ke 6.20 gerak lah ni. So ya, yeah, tu je lah kot. Nanti apa-apa aku jemah follow aku. And this is recording by Canon M50, my main camera. And we'll see lah. Nanti aku rasa aku banyak pakai 360 kot. Ni collection. Ni model-model yang kena pakai. Outfit. Sekarang pun aku salah seorang daripada ni lah. Aku kena pakai kat. The rest diorang dah pakai. Ni lah. Kau sure? Yeah, sure. Confident? Yes. Air je tak kuat. Oh! Style kan? Semua? Yeah, same goes to this one. Ni. Eh. Wash. Talent. Sausage mac muffin with it. Tak apalah kan, dia tertekan snooze dia kata. Tertekan snooze. Dia pukul 4 lah, snooze pula, sejam sengah. Babi, apa pukul 4 lah kan? Babi pukul 4. Okay, now we are arrived. We are here with the team. So, adalah sikit masuk-masuk ke hutan. Sekarang ni kita memang dah lambat betul lah sebenarnya. Sekarang literally pukul 8.02 minit. Kita orang baru sampai. Sepatutnya plan kena sampai sini pukul 7. Clear everything okay sebab sunlight dia dah keluar dah. So lighting kacau sikit lah untuk photoshoot tu ni. Kita dah sampai. I would say perfect weather juga. Alhamdulillah. Pagi tadi hujan gak kot ni. So ni. Semak gila. Kau iklan apa ni bagi? Macam salah konsep. So this is our breakfast. McD dengan hash brown. Tu dah tengah shoot. Oh, berat shoot. Power je. Cantik ke? Videographer power, kamera baru. Kamera baru semalam. Macam ni ke? Dia sini je macam entrance boyo-boyo kan. Okay. Dah tak payah shoot. Kau tak payah. Semak. Mantap agak kau. Abang naik kita react. Apa perasaan anda? Shout out to Aiman. Kerana invite saya. Saya pertama kali. So
Saya rasa bersyukur sangat. Okay, how about you? How do you feel right now? I feel so excited. Excited of what? Excited for their new collection, which I'm gonna grab all of these. Wow! Okay, okay. How do you feel? About this shirt? Mm-hmm. Yeah, it was a fun shirt. Keep it nice. Obviously. Yeah, and then banyak semut. Biasalah. Makanan kita orang di-attack dengan semut. Dia buat apa? Pecah bro? Rantai putus. Aduh. Cakap kat Yasmin. Sian. Kopi naik. Oh. Bro, mandi bro. Ini masterpiece of show. Aku pun basah, masterpiece orang Wani. Memang style. Memang pandai si bayi. Nah. Okay, team tak liah. What do you think about the new collection? I'm going to get every single thing. Sumpah? Sumpah, demi Allah. Okay, ngam. Kita kaya. Kita kaya. New collection. Feedback, honest, honest. Nak kutuk, okay. Aku okay. I mean this collection will sold out on sneaker lah. Let's go. Kau yang tolong jual lah? Because I'm the promoters. I gonna make sure this collection is gonna untuk kau? Personal kau? For me, good collection lah. Because easy to wear, right? Simple outfit. Style lah? Mesh and, apa? Mix and match. Okay, mix and match tu make di? With all the models. Models? Models? Hi vlog, welcome to my guest. Hi vlog, welcome to my guest. We got Tasha, Manso, Mal, Din. Wih, ada lebah pun tu. Tak apa ni. Baik, TTK. Tugas-tugas khas. Cuk, jauh lagi, cuk, belakang. Wih, jangan bodoh. Kena, rekan lah. Hahaha. Ha, lari sengit. Bizai, bizai. Dia. Ha, lari. Milih. Ha. Wei, nanti dia tahu. Dia kan lari sangat, dia macam. Dia ah, dia tahu. Okay. Ah, okay. Okay. Model tunjuk. Tunjuk. Ah. Mana? Mana tak ada. Beli. Okey, mana atas? Tak, aku takut. Wei, beli. Wear sneaker. Tak basah. Menipu gila kan. Dah kalau tenggelam macam tu tak basah, menipu lah bu. Sedih mal. Sedih sedih. Dia tidur pun macam berlakon je. Now we are at Ampang. Apa jatuh? Apa nama kedai ni? Si Ayam. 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 Tak pernah makan. Hainan. Ayam. Ayam. Hai. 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 Buat tidur pula kau. Dia semua dah caw dah. Tinggal. Eh, tak boleh je. Sekarang tinggal Adib, Manso,
Wani. And aku lah, obviously. Lepas ni aku ada aktiviti lagi sebenarnya. Aku kena jumpa untuk set up events ni ke lah. Tapi aku rasa aku dah tak larat kot nak vlog ke apa ke. I think the main event is pagi tadi. Kita on shoot tu. Penat gila babi. For those who asking, tak ada siapa tanya, tapi aku beritahu event untuk collection explore kali ni kita ada 24 SKU. So memang banyak gila babi, korang boleh try, muka aku dah barang gila. Oh, lepas tu aku rekod pakai kamera ni sebab aku tak reti, dia pakai Insta 360. Aku sumpah tak reti. Dah memang barang gila babi. Ni MVP hari ni lah. Baik ni. Walaupun pagi. Sekasi dia. Okay ni, ending ni. Close. Ni tak raparkan tu. Like, subscribe, comment. Okay, so Cencana Shishi. Try ni. Tak, kau kena buka baju yang ni sekarang. Saya gosok lah. Okay, come. Ni lah, pukul. Ni baju aku siapa? Pakai warna putih kan? Ni aku basuh, tu dryer. Jadi suka ni. Wani gelap tau, tak berbunyi apa tu. Ni lah. Ni lah sebab aku lambat tu pagi tadi.